Viral di media sosial rakaman video memaparkan tindakan seorang pemandu kereta jenis Toyota yang berlagak seperti Samsung jalanan dalam satu kejadian di Lebuh Raya Plus Sungkai, berhampiran RNR Bikam Perak. Dalam kejadian itu, dikatakan akibat tidak berpuas hati apabila dibunyikan horn, pemandu terbabit dilihat beberapa kali menghalang laluan kenderaan perakam meskipun berada di tengah-tengah lebuh raya. Tiada maklumat penuh mengenai insiden, namun rakaman tersebut mengundang pelbagai reaksi netizen yang rata-ratanya menggesa pihak berkuasa mengambil tindakan sewajarnya kepada pemandu terbabit. Kalau boleh ya.